Selama 100 tahun, kami di Prudential telah menyediakan jaminan keuangan dan perlindungan perubatan jangka panjang kepada rakyat Malaysia. Demi memastikan para pelanggan kami sentiasa dilindungi, kami sentiasa membuat penilaian ke atas pelan perubatan kami bagi memastikan ia bersesuaian dengan kos penjagaan kesihatan semasa. Tidak dapat dinafikan bahawa kos penjagaan kesihatan kian meningkat. Mari kita lihat faktor-faktor yang menyumbang kepada inflasi perubatan dan peningkatan kos penjagaan kesihatan. 1. Peningkatan penggunaan perkhidmatan kesihatan. Terdapat peningkatan yang tinggi bagi jumlah pengguna perkhidmatan kesihatan, di mana ramai lebih memilih rawatan daripada pakar berbanding pengamal perubatan am, dan akibatnya terdapat peningkatan dalam tuntutan perubatan. 2. Perubahan gaya hidup. Tabiat gaya hidup yang tidak sihat seperti pemilihan makanan, tuntutan kerja dan gaya hidup yang tidak aktif meningkatkan risiko menghidap penyakit tidak berjangkit atau NCD seperti penyakit buah pinggang, kencing manis dan hipertensi yang menelan kos perubatan yang mahal untuk dirawat dan mungkin memerlukan rawatan jangka panjang. 3. Kemajuan perubatan. Kemajuan dalam teknologi perubatan dan penambahbaikan dalam preskripsi ubat-ubatan telah meningkatkan kualiti penjagaan kesihatan. Namun, ini telah mengakibatkan kos perubatan yang lebih tinggi dan susulan itu, lebih ramai pengamal penjagaan kesihatan yang profesional dan berkelayakan diperlukan. Susulan daripada peningkatan kos penjagaan kesihatan, kami telah mengambil pelbagai langkah proaktif bagi mengurangkan kesan terhadap pelan perubatan kami, termasuk anda, pemegang sijil kami. Ini merangkumi rundingan yang berterusan bagi mendapatkan pakej perubatan yang lebih baik dengan rangkaian hospital panel kami, serta memantau charge hospital panel kami bagi memastikan anda terus menerima rawatan perubatan dengan harga yang berpatutan dan kompetitif.